Okey, kita masuk seterusnya untuk tambah gambar. Okey, kita buat album, iaitu gambar ni. Kita ada ID album, kita dah buat tadi kan. Kita nak ada berapa gambar. Contohnya, kita nak banyak lagi. Okey, kita letak sini lah. Okey, disediakan oleh dan gambar. Kita tambah. Insert. Right. Okey. Jadi sekarang ni dia boleh tambah seberapa banyak dia nak. Contohnya 10 cukup lah banyak tu. Cut. Paste. Okey, yang ni kita tak mau. Delete je. Mana delete? Okey. Ini pun kita tak nak. Delete je. Sekarang ni student ataupun siapa-siapa boleh masukkan 10 foto untuk reply dalam satu-satu masa. Okey, kita akan tarik data ni ke app kita. Data tambah. Oh, dah ada table. Table gambar. Dah ada. Klik je. Okey, kita tunggu jap. Okey, sekarang ni kita nak dia boleh add je. Ha, dia boleh tambah. View column, jadikan timestamp sebagai label, kemudian ID album ni sebagai ref, di mana kita nak refnya daripada album. Tajuk album ke tadi tajuk album. Refnya daripada tajuk album. It's part of. Dan okay, kemudian foto ni kena dalam bentuk image. Kalau nak cantik, dalam bentuk thumbnail lah. Sebab dia, tapi image dah cukup lah. Apa beza image dan thumbnail? Image dia akan convert, dia akan jadikan dalam bentuk file yang kecil lah. Tapi sharp ataupun kurang lah. Kalau kita nak sharp, kita ambil dalam bentuk thumbnail. Okay, kita buat dalam bentuk image pun cukup dah. Okey, semua dalam bentuk image ah. Image. Image. Ataupun kita klik I. Sama juga klik I. Klik I. Klik I. Dan disediakan dalam bentuk tag. Okey, save. Okey, seterusnya kita buat UX untuk gambar. Kalau kita lihat sini, gambar tak ada lagi UX eh. Nah, tak ada lagi. Jadi UX kita buat satu untuk gambar. Gambar ataupun kita panggil apa eh? Reply, reply. Insert gambar. Insert ataupun masukkan gambar. Gambar. Tambah gambar ikut suka kita lah. For this data ialah gambar tadilah. Okey, dah. Kemudian okey, save dulu. Okey, next. Sini kita ada tambah kan. Okey. Dan sekarang ni kita nak buat button reply. Okey, cancel. Untuk kalau kita lihat ni, jap, album. Okey, kita ada gambar-gambar. Mana gambar tadi? Album gambar. Okey. Okey, kita buat form ah. Album program, masukkan gambar ni, kita jadikan dalam bentuk form. Save. Okey. Cantik. Show all. Okey, gambar detail. Gambar form. Yang ni kita akan gunakan untuk tak ada lagi album ah. Okey, kita nak buat tanda reply. Okey. Macam mana kita nak buat tanda reply?
klik pada behavior, tambah, contohnya reply ataupun reply ataupun tambah gambar. Okey, menunya adalah daripada gambar. Okey, seterusnya set this value, itu kita kena masukkan untuk apa tindakannya. Go to another view which this app. Okay, targetnya, targetnya saya ada letak dalam ni, iaitu link to form. Saya copy je, kita masukkan target link to form, form photo form. Tadi bukan photo, tadi gambar ke apa, saya save dulu. Tadi kita punya UX tadi gambar form. Ni saya copy, buka, bukan photo form, paste, cantik photo form namanya. Okey, tak apa. Okey, jadi behavior tadi kita kena tukar photo form kepada gambar form. Paste. Okey, gambar form. Ni gambar form. Alamak, dua form pula. Okey. Kemudian untuk rujukan ialah ID album. Iaitu ID album lah. ID album dan ID album. Mana lagi? Ni. ID album. Dia akan reference DD. Yang ni pun akan keluar DD reference-nya. Okey, kita klik save. Save. Okey, oh lupa nak tukar dia punya appearance. Alamak, kita ambil tadi. Okey, dah betul. Masukkan gambar, mana album, behavior, record, go. Okey, kita letak display primary. Yang ni kita buat contohnya reply. Okey, button reply, save. Okey, kita tengok susunan dia. Oh, tak ada. Kita nak link to form, gambar form. Ni untuk, bukan gambar ni, record ni. Ni untuk tajuk album, reference-nya. Oh, baru keluar. Ni daripada tajuk album. Silap. Okey, kemudian dalam dalam UX, bila kita pergi kepada form, Google Form ni, finish view, kita nak patah balik ke ke menu utama balik lah. Save. Okey, kita cuba check untuk reply. UX option ni apa? Menu utama. Okey, kita cuba check untuk reply. Okey, dah ada tajuk. Kita just masukkan gambar. Contoh, desktop mana dinner, just masukkan gambar lah. Contohnya kita nak masukkan berapa gambar terpulang, tapi kita ada limit 10 gambar sahaja tadi, kita benarkan. Ok, 5 cukup lah. Ok, 5, dan kita akan disediakan oleh Azian Humaira. Okay, save. Jadi dalam ni, dalam ni dia akan ada gambar. Ni dah ada gambar-gambarnya, iaitu untuk mesyuarat kelab. Kita lihat dah ada foto lah. Ni kita panggil untuk, kita panggil apa? Dan kita, kalau kita nak cantik lagi, turun ke bawah pun boleh ni. Okay, dalam dalam ni masukkan gambar ni, ni kita boleh hide.
Okey, dalam ni kita boleh setting tajuk album detail ni. Ni kita boleh setting. Okey, itu kita nak dalam bentuk apa? Header. Kita boleh setting lah. Apa yang kita tak nak, boleh hide. Contohnya, dia ada column order bermula daripada tajuk. Kemudian related gambar. Okey. Save. Okey, seterusnya kita tak nak. Kita nak hanya ni dalam bentuk lain. Okay. Macam mana kita nak buat dalam bentuk lain? Boleh je. Contoh, kita pergi bahagian data. Gambar ni UX untuk gambar. Masukkan gambar ni. Klik. Okey, dalam bentuk gambar, kita boleh tukar kepada bentuk lain lah, iaitu table. Jadi dia akan berubah lah. Okey, dalam album ni, oh kan, bentuk cantiknya apa ya? Gallery. Nanti ni masukkan gambar. Oh, kat sini tajuk album detail rupanya. Tapi okey dah ni. Boleh reply. Saya save dulu. Dan ni kita nak dalam bentuk kad pelawa ni. Ataupun dalam bentuk kad, dalam bentuk foto. Okay, save. Okay, kita buat dulu. Kemudian di album, klik. Oh, sama je. Tak apalah. Sekarang ni kita nak dalam ni, mesyuarat kelab ni, kita tak nak. Kita nak ada nama siapa yang buat kan. Okay, jadi kita pergi bahagian data. Okay, kita lihat dalam ini gambar detail header column, kita nak masukkan disediakan oleh siapa. Jadi dalam ni, jadi tak ada lagi. Okay, tak ada. Add lagi timestamp. Save. Tengok dulu kan. Kalau tak ada, kita akan, oh kat sini lagi. Jadi kita akan hide. Okey, contohnya dalam gambar tadi, view column. Okey, contohnya tajuk. Tajuk ni ID. ID album. Oh, tapi okey dah ni. Azian Humaira. Related. Okey dah. Nak tambah lagi. Contohnya, saya tambah lagi lah. Contoh. Tambah lagi 4. Disediakan Aimi. Save. Okey, kita lihat ni. Dah ada 2. Tajuknya adalah mesyuarat kelab. Dan sini semua mesyuarat kelab sebab dia refer kepada di bahagian gambar ni, view column dia refer kepada ID album. Dan tu yang keluar kat atas. Kalau kita nak keluar nama, kita refer kepada disediakan oleh siapa. Buang yang ni. Nanti save. Untuk reference. Jadi dia keluar nama. Nama siapa yang
upload gambar tersebut. Okay, kita tunggu jap. Baru lawa mesyuarat. Nama siapa yang upload dan bila dia upload. Baru lawa kan. Contohnya tambah lagi foto, foto lagi, foto lagi disediakan oleh Anas. Okey, jadi kita save dalam ni. Ni kita tak nampak lagi ni. Kita boleh setting ni. Album program, iaitu kita nak apa yang ada, tajuk. Kemudian kita nak apa lagi? Timestamp. Related gambar. Oh, tak cantik. Timestamp je. Tajuk timestamp. Okay, save. Bila kita klik dalam tajuk ni, barulah kita boleh nampak gambar. Kalau nak main image, dia tak ada. Dalam ni tak ada main image. Dia berada kat bawah ni. Okey, akan ada gambar siapa yang ambil pada bila. Dan kita boleh kliklah, boleh lihat gambar-gambar tersebut. Okey, itu untuk simpanan album lah kita panggil kan. Okey, related gambar ni kita nak contohnya bilangan cameraman. Related gambar ni kita nak tukar kan. Data, kita pergi cari bahagian tajuk album, view column. Kat sini dia ada related gambar. Kita nak tukar related gambar ni. Klik pada pencil, cari bahagian display. Okey, kat sini display name, kita jumlah cameraman. Contoh jumlah cameraman ataupun juru kamera. Okey, itu jumlah juru kamera. Save dan save. Jadi related ni dia akan bertukar kepada jumlah juru kamera. Ini dah ada 3 dan ada 3 orang. Okey. Kat sini belum boleh tambah gambar. Di sini pun boleh tambah gambar. Kat mana-mana je boleh tambah gambar. Okey, itu untuk album. Jadi album program ni kita akan tambah dalam kita punya menu. Yang ketiga ialah album program. Okey. Yang ni tajuk ataupun kita nak masukkan tajuk program dan rakaman. Tajuk program dan rakaman. Okey. Yang ni album program ni kita boleh jadikan sebagai ref lah. Album program jadikan sebagai ref. Okey. Masukkan gambar pun kita boleh jadikan sebagai ref juga. Okey. Save. Tinggal menu utama. Okey, cuma sekarang ni. Sekarang ni tajuk kita tak ada kan. Tajuk program. Bila kita buka ni, kita boleh tambah tajuk apa kita nak. Cuma kita tak nak ada timestamp ID album. Okey. Kita pergi bahagian data, cari tajuk album. Okey, tajuk album form. Kita pergi bahagian column order. Kita naknya ada tajuk dan posting oleh. Okey, save. Okey, yang ni namanya tajuk form. Tajuk form, tajuk album form. Ni kita copy je UX nya. Okey, tak dalam ni.
cut page dulu yang ni. Ni album. Album slash rakaman program. Sini tambah tajuk. Tambah tajuk program. Okey, saya letak sini dulu. Paste alamat. Ctrl C, Ctrl V. Yang ini kita buang dulu untuk kita masukkan tajuk album form. DUX paste 4. Okey, kita masuklah ni. Refresh. Refresh dia akan ada lah untuk tambah tajuk dan album. Contohnya klik tajuk X-Men posting oleh Mas. Bila kita save, jadi murid boleh tambah. Ni X, murid boleh tambah lah dalam ni, tambah ataupun album. Kat sini pun boleh tambah, tapi kat sini hanya untuk masukkan tajuk je. Nak tambah di bahagian album rakaman. Contohnya X-Men, klik untuk tambah foto dan disediakan oleh siapa. Okey, yang ini dah ada cantik dah. Oh, yang ini dalam bentuk gambar macam ni okey dah ni. Okey, cuma kita tak nak ada mesyuarat. Kalau kita nak tukar, terbalikkan ASEAN, kita buka ni dulu. UX. Oh, dia baru masuk. Tadi tak masuk ni. UX ni adalah nama dia, masukkan gambar. Klik foto, titles. Ni adalah disediakan oleh. Yang ni tak perlu. None. Ataupun kita nak timestamp. Lagi lawa. Okay, save. Oh, lama juga ini untuk buat album sekolah. Okay, tambah tajuk dan murid boleh klik pada album untuk tambah lah. Contohnya yang ini kita dah lihat tadi, tajuk, jumlah juru kamera, dan ini adalah gambar-gambar albumnya, foldernya. Okay, satu lagi album. Ini murid boleh, murid boleh tambah dia punya foto dan sebagainya lah. Okey, kita jumpa lagi. Ni nak tambah macam biasalah. Contohnya tajuk, edit, tambah dulu, download, mana ni? Okey, yang inilah. Save. Tambah tajuk program. Yang ni album, edit, kamera. Kamera ada ke? Album. Album. Oh, kalau tak ada, kena carilah dalam flat icon. Contohnya yang inilah kita buat contoh lah. Tapi yang ini kita buat contoh. Save. Okay. Lepas ni kita jumpa lagi seterusnya dalam forum, sesi forum. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.